Dua tahun Aidilfitri disambut sederhana, jenama fesyen tudung Arya ni berhasrat mewarnai semula kemeriahan sambutan raya kali ini menerusi kempen jualan mega Lebaran Arya ni. Kempen itu membolehkan pelanggan membuat pembelian secara berhemah menerusi pelbagai promosi sepanjang kempen berlangsung. Sentiasa prihatin dengan rekaan terkini, kempen raya Arya ni kali ini menghimpunkan koleksi popular tudung polos sulam dengan lebih 40 warna disediakan sebagai pilihan. Saya maklum rata-rata memang semua orang excited tahun ni nak beraya. Maklumlah kan dah 2 tahun tak beraya. Oleh itu, tahun ni Arya ni juga excited untuk menyediakan koleksi-koleksi terkini yang cantik-cantik, print yang menarik, tudung polos yang menarik. Ada tudung bawal printed, ada tudung shawl printed, tudung sarung, tudung instant, tudung plain yang berdiamond dan juga yang polos, macam-macam pilihan untuk digayakan di pagi raya dan hari raya kedua, ketiga dan keempat. Selain daripada itu, apa kelainan pada tahun ini, kami bawakan tudung yang dinanti-nanti iaitu tudung voile ataupun tudung bawal sulam dengan harga yang berpatutan dan direka khas oleh pereka-pereka Arya sendiri dengan harga yang sangat berpatutan. Bersempena dengan kempen Mega Lebaran kali ini juga, kami sediakan package-package menarik. Beli dua dengan harga yang menarik, buy more, save more. Kebanyakan tudung juga diberi potongan special. So, pelanggan-pelanggan kat luar sana yang nak mendapatkan tudung Arya ini bolehlah berbelanja dengan lebih berhemah. Bagi melengkapkan pilihan raya seisi keluarga, pelanggan juga boleh menyuai padan hijab Arya ini dengan koleksi raya Jackal yang menampilkan fabrik ditambah baik. Bagi The Jackal pula, tahun ini kita telah mengeluarkan banyak koleksi baru seperti pakaian ibu yang ada juga ibu dan anak, seperti ini sedondon ibu, ayah dengan samping, dengan kanak-kanak samping. Jumlah Melayu yang ada hanya RM99 sahaja sepasang dengan percuma samping dan butang baju Melayu. Kurta-kurta kami juga telah ditambah baikkan dengan mutu kain yang lebih berkualiti bermula dari RM49 sahaja. Kita telah menyediakan berbagai pilihan samping tenun tangan dengan harga bermula dari RM299 hingga RM399. Tetapi bagi yang buatan mesin bermula dari RM59 sahaja dan ada juga yang beli satu free satu. Tidak tertumpu kepada pakaian raya semata-mata, promosi Raya Jackal turut meliputi produk lain seperti kain pelikat, sejadah dan permadani pada harga istimewa. Pelanggan yang ingin mendapatkan koleksi raya terbaru Jackal dan Arya ini boleh berkunjung ke premisnya di seluruh negara bermula esok. Jadi jangan lupa datang ke seluruh galeri Arya ini berdekatan, sebab apabila datang ke butik tu, you boleh rasa fabric, boleh cuba. So experience membeli tu lebih menariklah. Tahun ini kita raya seraya-rayanya bersama Jackal. Ingat raya, ingat Jackal.